pernah disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah diturunkan 100 buah suhuf dan 4 buah kitab. Jadi Allah Subhanahu wa taala pernah menurunkan 100 buah suhuf dan 4 buah kitab. Apa beza suhuf dan kitab? Suhuf ni ialah berupa lembaran-lembaran yang berisi panduan-panduan, peringatan-peringatan, pengajaran-pengajaran dan berupa hukum hakam daripada Allah. Dia adalah mewakili satu kumpulan yang kecil. Berbanding dengan kitab, kitab adalah sebuah kitab yang lebih besar. Kitab adalah sebuah kitab yang lebih lengkap dan sempurna jika nak dibandingkan dengan lembaran-lembaran suhuf. Dan kita akan temui perkataan suhuf ni bila selalunya tiba bulan Ramadan. Bila bulan Ramadan habis saja 8 ke kita buat, 20 ke kita buat, bila masuk saja solat witir, biasa rakaat pertama kita akan baca surah Al-A'la, Subbihisma rabbikal a'la allazi khalaqa tu sampai ayat yang terakhir suhufi Ibrahim wa Musa tu. Suhuf. Suhuf Nabi Ibrahim dan suhuf Nabi Musa. Itu suhuf yang dimaksudkan. Jadi tang mana suhuf ini diturunkan? Kepada 4 orang Nabi. Yang pertama pernah diturunkan 10 buah suhuf kepada Nabi Adam alaihis salam. Nabi Adam 10 buah suhuf. Kemudian anak dia Nabi Syis alaihis salam 50 buah suhuf. Nabi Syis 50. Manakala kepada Nabi Idris alaihis salam yang kita duk cerita malam ni 30 buah suhuf dan kepada Nabi Ibrahim alaihis salam 10 buah suhuf. Adam 10, Syis 50, Idris 30, Ibrahim 10 dan lengkap dan sempurnalah jumlahnya 100 buah suhuf. Manakala 4 kitab yang dimaksudkan yang kita sedia maklum. Taurat kepada Musa, Zabur kepada Daud, Injil kepada Isa dan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila diturunkan 30 suhuf kepada Nabi Idris, maksudnya yang di depannya sudah ada 60. Adam dah 10, tok yang paling awal. Syis anak pada Nabi Adam 50, dah 60 depan dia, tambah dengan dia dah 90. Jadi sebab asal usul dinamakan Akhnuf ni sebagai Idris kerana sikapnya dan sifatnya yang suka belajar, suka mengaji, suka membaca, merujuk kepada kitab-kitab dan suhuf-suhuf yang pernah diturunkan kepada nabi-nabi dan rasul sebelum beliau dan suhuf yang diterima oleh beliau sendiri. Itu adalah kisah yang diriwayatkan oleh ulama mengapa dia dinamakan sebagai Nabi Idris alaihi salam. Tetapi ada riwayat lain yang disebut oleh salah seorang ulama tafsir yang bernama Imam Az-Zamakhsyari. Imam Zamakhsyari dia ada sebuah kitab tafsir yang bernama Al-Kasyaf. Tetapi Imam Zamakhsyari ini dia punya manhaj, dia tidak termasuk di dalam golongan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Dia lebih mirip kepada Mu'tazilah Imam Zamakhsyari. Tetapi dia adalah seorang yang memang berkepakaran dalam bidang ilmu bahasa Arab. Ini diakui sendiri oleh ulama-ulama Ahlu Sunnah wal Jamaah yang hidup sezaman beliau. Jadi beliau mengatakan, sebenarnya kalimah ataupun perkataan Idris ini bukanlah berasal daripada kalimah bahasa Arab yang sebagaimana disepakati oleh ulama-ulama sebelum ini. Tetapi kalimah Idris ini kata beliau ialah berasal daripada bahasa Suryani ataupun bahasa Siryani. Nah, itu pandangan beliau berkenaan dengan kalimah Idris.